starts 30. Crest, good luck. 5, 4, 3, 2, 1, go. 30. Crest, 60. 5 right, into bump. And 5 left, half long, 60. 3 right, 30. 3 left, 40. 3 right, long, tightens. Into crest, 50. 5 left, long. 40. Crest, 60, slowing. 5 left, 40. 2 right. Opens 3, half long. And 4 left, 30. 4 right, short of a crest, 70. 8, 4 left. Into left of a crest, 40. 6 right, long. And crest, sudden 5 left, 30. 4 right of a crest. And 6 right, 200. Left, half long. 4 right short, 40. Left of the crest. And 5 right, 30. 4 right, 40. Slight left, 120. 5 left, long tightens, 50. 3 right, opens, 40. 6 right, 150. 4 left, long, 50. 6 right, very long. 80, slowing. 3 left, opens, 60. 4 right, opens, 500. 2:58.7